Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, kita mulakan pembelajaran kita hari ini dengan bacaan doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fta hikmataka wa anshur alaina min khaza ini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrahli sadri wa yasirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu amin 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 ya rabbal alamin alhamdulillah hari ini uh, saya akan nak jawab mata pelajaran ibadat darjah 3 di bawah tajuk taklif apa itu taklif Okay. Sebelum ni awak dah belajar persediaan Ciri-ciri uh, orang yang balik Persediaan sebelum balik kan dah belajar jadi, hari ini kita akan belajar taklif. Apa itu taklif? Jadi, aa, sebelum kita teruskan lebih lanjut, kita kena tahu dulu apa itu taklif. Okey, kita tengok taklif dari segi bahasa ialah pembebanan. Apa maksud pembebanan? Pembebanan ini adalah satu tanggungjawab yang diamanahkan kepada setiap manusia. Aa, bila kita dah balik, kita ada pembebanan iaitu tanggungjawab. Ah, okay. Bukan tanggungjawab kita ni kita budak kan. Kerja kita main, main, main. Tak. Yang mana kita ini daripada kecil akan menjadi besar kan. Adakah umur awak sekarang ini berapa? Sembilan eh. Sembilan tahun. tahun depan jadi lapan tahun, tujuh tahun, enam tahun. Makin lama makin jadi baby. Betul ke? Tentu sekali tidak. Awak akan menjadi besar, besar, besar dan terus membesar. Okey, jadi oleh sebab itu kita akan belajar hari ini maksud taklif. Okey pada bahasa ialah pembebanan apa pula pada segi istilah? Pada segi istilah ialah menerima tanggungjawab dan kewajipan sebagai seorang Islam. Ya, kita sebagai orang Islam hendaklah menerima tanggungjawab dan kewajipan sebagai seorang Islam. Contohnya, tanggungjawab sebagai seorang Islam ialah bila dah balik kita pastikan solat kita cukup lima waktu. Aa, awak tak boleh nak solat subuh je lah, zuhur je lah. Awak tak boleh. Awak tak boleh nak puasa sepatutnya 30 hari tapi awak nak 2 hari lah, 3 hari lah, lapar lah. Tak boleh. Sebab apa? Sebab kita dah balik. Jadi kita ada tanggungjawab kita. Okay, faham tak? Okay. Setelah balik, kita berkewajipan untuk mematuhi semua hukum syarak iaitu wajib, haram, makruh dan harus. Yang mana kita juga mempunyai pelbagai tanggungjawab. Okey, awak tengok tanggungjawab-tanggungjawab uh, awak bila awak telah balik sebagai seorang Islam. Okey, yang pertama, baca sama-sama sekali wajib melakukan amalan fardu ain seperti solat dan puasa ya. Soalan pertama yang akan dibangkitkan bila kita di dalam kubur ialah yang pertama ialah solat. Adakah awak solat cukup waktu awal waktu ke tidak? Ke uh, solat maghrib dan nak isyak baru nak solat maghrib. Ha. So, kalau dah masuk waktu terus solat. Jangan tangguh tangguhkan eh oh, tunggu isyaklah jangan. Terus Awak bayangkan awak tengah tunggu-tunggu isyak tu tiba-tiba nyawa awak diambil. Macam mana? Awak tak solat maghrib lagi masa tu. Jadi fikir-fikirkanlah. Jadi yang pertama mestilah melakukan amalan lain seperti solat dan juga puasa. Yang kedua wajib menuntut ilmu. Ya kita ini ilmu ini seluas lautan yang tak akan pernah habis. Ha, walaupun awak cakap awak dah pandai ilmu ini sangat luas. Takkan habis awak belajar. Ha, jadi kita apa hukumnya kita wajib menuntut ilmu. Ha, awak jangan cakap saya tak pandai. Sebab tak pandai lah kita kena menuntut ilmu. Lagi kan orang dah pandai. Dah pandai lagi nak kena pandai lagi. Kena cari ilmu lagi. Jangan biarkan kita punya kepala ni main game je. Main-main ha, je. Jangan. Jadi menuntut ilmu ialah wajib ke atas orang Islam. Faham ya? Okey, sebab tu cikgu suruh buat kerja sekolah kena buat. Ha, sebab apa? Sebab itu ada tanggungjawab awak sebagai seorang murid. Tanggungjawab cikgu ialah mengajar awak. Ha, Okey. Yang ketiga, wajib melakukan suruhan fardu kifayah yang bersesuaian dengan peringkat umur dan tanggungjawab mengikut syariat Islam. Yang keempat, wajib meninggalkan perkara-perkara yang dilarang oleh Islam. Apa dia perkara dilarang oleh Islam? Mencuri, uh, ah, ambil barang kawan, tengok barang kawan cantik, curi lah, ambil lah. Ah, jangan. Perkara-perkara macam itu dilarang oleh Allah dan juga Islam. Meragut, berzina, maksiat, yang lain-lain dan antaranya ialah berbohong. Ah, kita takut dengan mak kita, kita bohong mak kita. Nah, ibu kata dah buat kerja sekolah. Dah ibu, sebenarnya belum berbohong. Apa cakap bohong tu dah berdosa dah. Jadi, kita ni uh, kena jauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Islam. Seterusnya, wajib menutup aurat. Ya, perkara yang paling perlu dititik beratkan oleh uh, mereka yang beragama Islam ialah wajib menutup aurat. Bagi lelaki daripada mana? Daripada pusat hingga ke lutut. Aa, awak jangan betul-betul kat lutut tu awak pakai seluar. Jangan bawah lutut. Awak kalau betul-betul kat lutut, awak oh bayangkan kalau awak main ke apa kan. Nampak lutut awak tu. Tak hmm, tak ada maknanya. Bawah lutut aurat, aurat, aurat bagi seorang lelaki. Bagi seorang perempuan pula ialah seluruh tubuh badan kecuali muka dan tapak tangan. Ah, muka dan tapak tangan dia kena ah, itu bukan aurat sebab itu ketika solat pastikan dahi awak wahai murid-murid perempuan, dahi awak ketika solat kena jangan ada telekung ke apa ke jangan. Sebab dahi awak itu mesti kena ke tempat sujud dan tapak tangan awak itu mesti berada di atas sejadah itu. Awak jangan beralaskan dengan telekung lah apa tak payah. Jadi aurat kita apa? Seluruh anggota badan kecuali muka dan tapak tangan. Okey. Uh, jadi kalau kita keluar uh, Pakailah stokin Untuk menutup aurat kita Sebab kaki tu pun ialah Salah satu anggota yang Aurat untuk perempuan uh, Pergelangan tangan Sebab itu masa sembahyang Awak punya telekong tak boleh terselak Sampai awaknya pergelangan tangan Atas pergelangan tangan tu dah batal dah Nampak aurat kan Ha, melainkan hanya tapak tangan dan juga atas tapak tangan tu sajalah Okey, jadi uh, ini adalah maksud taklif Okey, jadi pembelajaran kita hari ini ialah berkenaan taklif sahaja Jadi sekiranya ada kurang faham, boleh uh, wasap Ustazah wasa wasa lah wasa InsyaAllah Ustazah akan terangkan lebih lanjut Dan Ustazah akan bagi awak latihan untuk pengukuhan Itu sahaja untuk hari ini Wa bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan jaga diri semua. Semoga semua sihat insya-Allah ya. Bye bye.